Ya, Assalamualaikum traders. Saya Mukris dan seperti biasa saya membuat Global Market Report untuk minggu ini. Dan sebelum saya memulakan the Global Market Report, seperti biasa disclaimer, apa yang saya sampaikan di sini bukanlah investment advice, so you all have to get investment advisor to give you the best advice. Okay, semua yang di sini adalah untuk educational purposes sahaja. Okay. Okay, stock market today. Minggu ini Dow Jones pun naik sedikit daripada yang dahulu. Pada minggu lepas Dow ditutup turun lebih daripada 30%. Sekarang Dow telah pun meningkat sedikit kepada 24% dan S&P 500 pun daripada 28% sekarang meningkat kepada minus ataupun negatif 21.34%. Manakala emosi market Fear and Greed Index dalam CNN telah pun meningkat kepada 23 daripada 8 pada minggu lepas. Dan inilah disebabkan oleh stimulus package oleh kerajaan Amerika Syarikat yang bernilai 2 triliun US dollar dan dijangkakan dapat membantu stimulus ekonomi di Amerika Syarikat dan juga di pasaran global dan kebarangkalian juga ianya ditambah lagi dengan meredanya sedikit pandemik COVID-19 di China, yang mana China pada masa ini dikatakan beransur-ansur pulih ekonominya dengan perlahan, of course, dan insyaAllah perkara ini akan menjadi pulih ataupun baik pada bulan-bulan yang akan datang. Tetapi di Amerika Syarikat seperti yang kita ketahui pada masa ini mereka telah pun menduduki tangga pertama berbanding dengan negara China dalam kes jangkitan yang terbesar di skala global. Okey, kita teruskan dengan S&P 500. S&P 500 walaupun dia telah pun membuat bounce back dan Wall Street Journal melaporkan recovery is the process hanya kerana market bounce 20% daripada yang terdahulu. Tetapi kalau kita perhatikan dengan lebih teliti, S&P 500 belum lagi membuat recovery yang sepenuhnya. Walaupun kita dapat melihat pada minggu ini, pada 3 hari yang lepas, hari Khamis dan hari Rabu serta hari Selasa, membuat kenaikan setiap hari, tetapi kalau kita perhatikan volume ialah telah pun berkurangan daripada hari-hari sebelumnya, dan pada hari Jumaat ia pun berkurangan dan harga menurun daripada harga pada hari Khamis, dan harga pada hari Jumaat kemarin telah pun menurun sebanyak 3.3% daripada harga indeks S&P 500 pada hari Khamis. Dan ini belum lagi dapat menunjukkan recovery sepenuhnya. Walau bagaimanapun quant dynamic yang saya buat mempunyai algoritma tersendiri, dan quant dynamic algorithm telah pun mengenal pasti beberapa saham-saham yang is leading the current downtrend market pada masa ini. Pada setakat ini hampir lebih daripada 20 stok dalam quant dynamic algorithm telah pun disimpan dalam watch list, dan kebanyakan saham-saham ini sedang membuat market base, dan jika sekiranya market ni pulih, S&P 500 pulih, recover,
saya akan membuat pembelian selepas semua stok-stok yang dalam watchlist saya ini yang dikumpul oleh algoritma membuat ataupun complete dia punya market best. Seperti yang saya nyatakan tadi, walaupun market ini sedang membuat recovery, dikatakan recovery, tapi volume kurangan dan juga daripada stok-stok ya, stok-stok yang ada dalam watchlist pun dia punya harga memang naik daripada hari-hari sebelumnya dalam minggu ini, tetapi sekali lagi volume berkurangan daripada hari-hari sebelumnya. Okey. Tetapi kalau kita lihat dengan menggunakan investor intelligence data, investor intelligence data ini adalah sebahagian daripada kontarian opinion, dan yang kita lihat di sini masa ini bear telah pun crossing the bull market, the bull participant. Ini bermakna mungkin akan terjadinya recovery ataupun market reversal. Minta maaf, bukan recovery tapi market reversal seperti mana yang telah pun terjadi pada tahun 2018 sebelum market membuat recovery seterusnya. Okay. Pada tahun 2018 bear market crossing the bull market dan kemudian market akan membuat kenaikan selepas itu. Tapi ini cuma kemungkinan dan kita harus memperhatikan balik kepada S&P 500 apa pergerakan harga ataupun price action yang akan terjadi pada minggu seterusnya dan minggu-minggu yang akan mendatang, dan dari sana kita akan membuat penilaian sama ada market membuat recovery. Yang penting kalau sekiranya pada minggu depan dan minggu-minggu yang seterusnya market membuat kenaikan, harus diperhatikan ialah volume, sama ada volume itu turut meningkat ataupun berkurangan. Kalau ia yang berkurangan dan harga naik, ini menyatakan sesuatu yang tidak serasi. Dan kalau perkara ini tidak serasi, kita mesti berhati-hati dalam membuat penilaian ataupun analisa dan decision kita untuk memasuki market, sama ada kita mau membuat pembelian seterusnya. Kata-kata di dalam market, don't catch a falling knife pada ketika ini. So harap bersabar hinggalah market index S&P 500 pulih sebelumnya, barulah kita memulakan penilaian untuk membuat pembelian di dalam market. Okey, seketika saja kita melihat commodities market, WTI crude oil menurun lagi daripada $23 kepada $21 pada hujung minggu ini. Hujung minggu lepas crude oil ditutup pada $23 US dollar dan minggu ini $21. This could be a good sign. Will depends apa yang akan berlaku again for the next week. Biasanya harga komoditi yang rendah akan meningkatkan pasaran saham, indeks pasaran saham. And kita lihat pula global heat map index yang di provide oleh CNBC. Pada hari Jumaat kemarin, S&P 500 turun kepada negatif 30.3%, dan apa yang menariknya di kawasan Asia ini nampaknya resilient dalam keadaan sekarang. Di Asia Tenggara, di kawasan ASEAN, market di sini didahului oleh Jakarta Index yang meningkat kepada 4.76%,
dan diikuti oleh Singapura dengan kenaikan 1.66% dan kemudian oleh KLCI pada 1.13%. Dan kalau kita tengok di sini, Jepun pun membuat kenaikan yang positif 3.88%. Manakala Australia mencatatkan penurunan negatif 5.3% dan di kawasan Eropah kejatuhan yang turut dicatatkan oleh FTSE di United Kingdom dengan penurunan negatif 5.25%. Apapun kita akan kembali lagi pada market minggu depan. Macam mana keadaan market selepas stimulus package ini telah pun desain oleh Tuan Trump pada hari Jumaat yang lepas. Sama ada market akan membuat kenaikan seterusnya pada minggu yang akan datang. Okey, setakat itu saja untuk minggu ini dan saya akan kembali lagi dengan ini updates on market volatility ataupun perkembangan market pada minggu depan. Dan saya juga ada baru mempost video yang terbaru daripada Trevor Neil, salah seorang daripada sahabat dan mentor saya dalam global trading, selain daripada Tuan Haji Ahmad Asri. Dan I hope you enjoy the video yang saya post dalam blog saya dalam Quant Dynamic. And then setakat itu saja dan kita bertemu lagi insyaAllah pada minggu hadapan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.